Pero, papá, Va, canta cachambe. Canta cachambe. Zombie apocalypse. Hello, what is up, guys? Welcome back to another video in my channel. How's it going? So, today I'm gonna play a game called Mobile Legends with my friends, Afka. Hi, semua. Okay, guys. So hari ni aku nak review mod baru dekat Mobile Legends, iaitu Dead Battle. So, yeah, guys. Aku harap korang enjoy video ni. Let's get started. Masalah lah Indo ni tak tekan. Tekan lah daripada. Dah lah gambar fake. A few moments later. Orang salah mula. Alien tu kau habis sana apa? Awet ni tak nak datang sini, bodoh je lah. Nana. Hey, nak pakai apa? Bruno, Idara. Pakai Nana dulu lah. Terus jawapan ni siapa? Siwas, sorry, apa benda ni? Siwas, tu sebenarnya. Retribution, first player. Kita jadikan dia marksman. Flicker. Roger Flicker. Boleh cik. Tadi aku pakai Inspire. Roger kan Inspire? Inspire. Wey, skin lah. Wey, sana pun ada skin. Bapak. Wey, Leslie special lah. Kalau aku tak tadi aku pakai Leslie dulu tu. Tak payah simpan, simpan. Baru, bakal baru ada ni Leslie. Baru ada, sini. Ada kembar. Mr. Po Popoye. Popeye. The hell nama dia? Mr. Popepe Popepe Popepe. Tak sebut nama dia. Okay, let's go. Kita ke dalam in-game. Alright guys, so game ni dia kena bunuh dalam 30 orang atau kita push tower macam biasa. So, yep. Flat lah. Kita bagi cepat dari river tu. Bapak! Bapak! Kata kacambe! Kata kacambe! Report. Dah dapat pulun aku cakap. First blood. Semua benda dia nak curi tu. Pasal lah tu kata kacau. Dah pergi. My head eh. Okay. My head. Aku kata dulu kot. Cici lah. Hey, pumpkin head. Bye-bye, ma'am. Bye-bye, ma'am. Hi. Bunuh Nana. Eh, bunuh Nana. Nana kau. Dia dah bunuh dah. Dia dah bunuh dah Nana. Kita pilih apa pula ni? Kita pilih Barry lah. Barry sakit lah. An ally has been slain. Dah pembalas dendam balik, kenapa tidak? Punca daripada getot. Getot. Gila aku nak ambil. Apa lagi nak ambil? Sangat gila buat. Kita ni orang lagi. Dia ambil jungle. Dia ambil jangka Bruno. Oh, ramai dengar tak dia masuk. Lek, Jin. Kalau ada estes lagi, dia boleh urut tadi. Estes ada. Woi! Sakit gila dia. What the? Siapa ada orang mesej aku? Bukan dekat kuasa.
aku kena KS. Itu ini kena KS. Amat no, Aldi pun. Aldi yang tu, Edora yang tu. My friends are gone. No. Okay, Roger pula. Kira aku jalan KS boleh tak? Tak mati-mati lagi kata kacang ni. Tak mati-mati lagi. Dah budak KS kata mati awal. Apa? Ni order lagi nak kerja KS. Jaga pula. Tak ambil lah jaga. Jaga pun kira. Our turret has been destroyed. Ha, nak gaduh, nak gaduh. Oh, ramai. Gaduh cepat, gaduh. Aku mati. Ciao lu. Masuk. Kenapa aku tak boleh tekan kuasa pertama tadi? Aku tak boleh tekan kuasa pertama tadi tau. Sial. Tadi hero best lah. Our turret has been destroyed. Gak tak curi. Wih, sakit. Oh my god. Aku baru tekan ulti. Apa ni, tinggal dua hero je ni. Tigre dengan Gatak je. Gatak lah. Tak pakai lagi. Dah ada orang ambil. Entah. Dia. Bye Roger, bunuh Roger. Bye. Tak boleh nak tolong. Tak boleh tolong. Tak, aku tengok nyawa dia dah low. Aku pun malas lah nak pergi. Abaikan itu. Wish up kau guna Leslie. Lompat. Ciao lu. Tahan aku. Kau jalan buat apa? Aku nak tahan. Allah, kekeh lagi. Faham je pun. Wuih, sakit. Bunuh ni, Grok. Ni, Kashin. Boleh, Roger! Roger! Wuih, what the f- Dia tak nampak siapa tu. Dia tak nampak Odek. Lalu dekat situ. Nafsu membunuhmu. Nana. Nana, aku tadi aku pakai emblem marksman. Hey Gatot, ada dua Gatot. Woi, apa ramai? Ramai gila. Ketuk! Go! Akhirnya dapat Leslie. Tolong aku, ya Allah! Aku dah mati ya. Tapi nampak macam kita kalah ni. Tengok akil. Tengok akil kita. Salah tu. Roger tak boleh mati. Dah kena bunuh ni Roger. Roger tak, tu Roger lain lah. Tu Roger lain lah.
Wow, why? Ada you dua orang tu. Memang lah. Aku tak nampak. Aku tak nampak. Datang berlumba-lumba ikan keke main gila ikan kelapa main lagi. Saya kalau oh bersempat. Aku hati lah aku bila tahu. Function buka alti. Maaf lah guys, aku kaya this day. My blade follows my heart. Oh dah mati. Pai Gashin. Gashin. Gashin inspired. Gila tu. Tadi pun aku inspired. Gashin inspired. Padu tu. Dengan meta. Tolong aku. Tolong aku. Bapak. Weh, diorang pun ada. Wow. Wow, semua nak kejar ke masalah. Eh, boleh buat comeback tu. Go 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 go. Comeback. Comeback Israel. Depa tak ada dah hero yang sakit. Ha. Ha oh, tu Nana. Tu Nana. Nana. Tu sekat aku nak lalu. Hey! What? Grok tu sekat aku nak lalu tu. Tak kena lah buntut. Yeah. Wow. Okay. Sampai hidup tak ada lah. Aku pakai grok ke apa entah ni. Grok sakit dekat lama-lama. Aku rasa grok ke. Oh, dah pemenang ah. Ha, dah 27. Kita dah 4. Eh, Edora sakit lari. Eh, aku pakai tigre lah, bukan Gatot. Eh, bukan Grok. Ya, surprise! Tan! Hancur! Go, go! Go! Come back! Let's go! Bunuh! Yes! Lagi 2 kill! Ni. Kau tu. Bruno. Ni Leslie. Cepat. Siapa tu? Ye, kita menang. Comeback Isri. Epic comeback. Sepuluh mati. Dah balik. Alright guys, so macam mana nak bagi dapat skin Freya ni, aku tak faham. Ha? Skin Freya? Alright guys, so that's it video for today. Aku harap korang enjoy video ni. Don't forget to subscribe, like and share video ni. So yeah guys, and jangan lupa untuk subscribe channel Afka juga. Nanti aku letak dekat description down below. Aku nak ada. Tak ada eh? Oh, tak ada. Okay. Okay, tak ada. Tak apa, nanti kalau ada nanti aku letak dekat description. So yeah guys, I'm Hazamat. See you in the next video. Stay positive. Yeah.